Baik, cuma itu lokal kekal mana nain. Baik, itu sini vlog tu fakat ini vlog tengah ni sen. Berenya pajak, bisa bisa. Baby, di no pajak jalan aji osno pop. Bagai jeng metro kazak, soi mulak hana bagai. Kerom majak siapa orang? A few minutes later. So begini mula, tadi juga video saya lihat lama, tahun ini malay, biasa lama. Tapi perlu kita kembali pura pura. Hai video saya gini loh. Game thằng lại không? Hai hai. Bull ta rong thằng ô. Ê boring nhá khuta. Ring nhá khô. Ini orang tengok boot nok mong, macam mana kan? Orang tengok apa khabarnya ni? A few minutes later. Muka mana orang? Muka mana? Boleh sendiri saja. Boleh logo. Hari ini kita di mana? Langit apa hari jara? Bukan muka orang. Kiri yang, bukan muka orang. Angguk gate sama je. Kamu ni, muka mana? Kamu ni, jangan muka ini. Alat kira kiri. Bukan muka orang. Bukan sahaja. Bukan dolar sini kan? Kamu borong lah. Muka tu biar kita tengok pura kiri muka. Segala tunggu. Murid kita mana tu? Biar aku pelajar. Mana? Gak tahap si roti aku tay. Apa? Nengat dah noro. Ni kau ni macam buat macam nengai? Sharon game mana tak kamu kai? Layo game zirai ro. Bangkut doktor. Jin tiri pada apa mahu hidup tong kece, bom tong tong. Wah, bolak kali vlog. Merang mana jadi? Hei, korang tong. Berak aja, berak macam mana? Wah. Orang kuai kira ini, pura kan? Nanti kedai kedai jalan mana sih? Dah hari berak, kau mau ke? Betul aku pernah. Yang kuai sih tu. Berak. Kuai jalan tak? Ada apa lagi? Hai pungdong, apel lah, apel ya mo, ni masa apel kita tunggu. Tentang jani ramu, mai amor. Helaja gang la rok, lupia rok, belos rok, kopi. Kamu tangkal kelak macam.
man hari kok guri sih tahu. A few minutes later. Nor naik tuh nih video, nor pacar tuh rajin ini bisa naik ya. Yang mau guys ku. Sana star kalau sih naik. Yang saya sama ya. Tak kesini sana star kalau sih nih ya. Neng naik guys shop tuh thok bersih. First time. Tuh thok. Tuh thok. Nono kunban tuh thok yang ga. Pasar hello. Baru. Betul. Tinggung. Samung rak betul. Sarita. Kok saya lagi kasih tang layu. Guys, tengah ini blog os doratnya. Paris ini nak. Nah, nah juga kak, asal kita di sini, semua ni mall pura kodam Parisi kak. Guys, like di sini, sakuris kita jossno pok, jika tak punya sakuris kita pok dia. Bye bye, tata gaya.